Okay. Ni probiotik daripada kita punya sifu Abang Hari. Kalau korang boleh bau kat sini, memang padu gila lah bau dia. Memang tak boleh belah. So kalau korang nak try bau, korang boleh beli dekat ni lah, seller Abang Hari. Nanti aku akan tinggalkan link dekat bawah. Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Zadokan Channel. Di sini kami akan share info-info menarik dengan anda. Yang mana belum tekan button like tu, jom kita smash button like dan smash juga button subscribe. Selamat menonton. Okay bang, explain sikit boleh bang? Pasal abang punya probiotik eh. Dia kegunaannya lebih kepada untuk kontrol kualiti air lah. Kualiti air boleh ambil video macam ni lah. So kalau ada contoh macam tadi tu, tadi sana tu ada sisa-sisa debu tu kan. Itu dia okay, dia akan urai lah amonia, benda nitrit, nitrat ni. Okay, debu-debu tu semua kalau akan tutupkan makanan benda-benda ni lah. So fungsi dia memang lebih nak jaga air lah. Ini kalau nak buat quarantine ke, nak bela ke, tak ada masalah. Air jernih guys. Tak pernah basuh memang kan? Tak pernah basuh. Tak suka air pun tambah-tambah lagi. Macam tu lah. Dah jatuh level tu, nanti kita naikkan sampai level yang tanda tu. Ni ada tanda ni guys. So kalau korang nak try untuk kolam korang, korang boleh try probiotik ni. Lepas tu just macam ni je. Kalau sistem filter pun simple je. Just letak coral dengan sponge. Memang terbaik lah probiotik ni. Korang boleh try. Korang memang kena try. Ni yang berdebu eh. Kesan pada apa bang ni? Dia dah urai. Sisa-sisa tu jadi debu ni. Kalau debu ni dia makan balik ni. So kalau korang pakai probiotik ni, kolam nanti akan dapat debu-debu ni. Sebab debu ni kesan huraian daripada bakteria baik tu. So yang debu-debu ni korang tak payah risau. Lobster akan makan balik lah. Betul tak bang? Kalau terlampau tebal, kalau kau nak buang-buang lah. Kalau terlampau tebal boleh buang. Bagus lah untuk sistem. Abang boleh cerita tak kebaikan dia, kepentingan untuk guna benda ni? Sebab apa kena pakai? Dia untuk nak kawal amonia. Kawal amonia naik kan. Ya, kalau tak nak pakai, boleh juga buat sistem pakai aquaponik. Ras, tapi ras tu tinggi lah. Aquaponik lah, aquaponik boleh macam kat rumah taman kan. Aquaponik boleh pakai popok. Tapi campuran dia pun boleh guna untuk aquaponik. Sebab apa dia boleh jadi mandi. Kebaikan dia guna ni untuk kita kontrol. Biasa kita, okey. Bila kita korenti udang, kat dalam kolam yang saya macam ni, banyak. Boleh masuk 15 kilo sekali rolling lah. Saiz berapa bang kolam ni? Saya 5x3x2. 5x3x2 boleh masuk 15 kilo maksimum ada. Boleh dia nak padat lagi, tapi kita malah nak ni lah, kita ada tempat lain. Kalau setakat 15 kilo, kita letak 5ml untuk kontrol sampai seminggu. Tak ada isu nak kata amonia naik ke, amonia spike ke, walaupun ada apa udang terlalu banyak. Sekali kita pergi makan, tapi kuantiti tak banyak lah. Kalau untuk kolam yang bela, biasa seminggu. Kita kontrol seminggu sekali. Itu tidaklah macam ini yang lebih mahir. Tapi kita okey lah, kita kontrol seminggu sekali kita tuang dalam kolam. So kita boleh tengok monitor air, agak-agak. Kalau kata ada alat nak check, lebih baik. Boleh kontrol, kita tahu berapa ni nitrat, berapa amonia, berapa semua lah reading dia. Selain daripada itu, memang kelebihan dia untuk kontrol kualiti air lah. Okay guys, korang boleh tengok. Ni tak pakai filter pun, tapi pakai probiotik tu, tapi still jernih gila air. Nampak macam kristal-kristal sikit kan. So kalau korang berminat untuk dapatkan probiotik ni daripada kita punya sifu Abang Hari, so aku letakkan nanti link dekat bawah ni, korang boleh contact. Okay guys, terima kasih. Okay guys, thanks for watching guys. Hopefully video kali ni dapat banyak bantu korang. So korang yang mana nak try probiotik ni,
korang boleh tekan link di bawah untuk direct WhatsApp dengan kita orang. Thanks for watching guys.